Oke. Skill baru ya. Ada benda kat atas. Betul ke? Lazer. Berbahaya kau. Aduh. Bodoh yang amat. Apakah ini semua? Oh, hebat. Hebat mu. Mati dah. Sekejap eh. Boleh tahan. Consume crystal heart. Fly through the air. Woo. Tak boleh stop. One eh, one more time eh. Boleh stop, okay. Allah, Allah Akbar. Di mana kita? Sekali lagi. Okay. Okay, dah sampai dah. Oh, apa dah? Crystal Peak. Eh ni, kita punya kampung ah. Sampai kampung kita lah ni. Ni kampung. Ayo, saya dah betul. Ah. Salah. One more time. Dia kena timing ke? Double jump, double jump, come on. Boleh, give to me, give to me, double jump. Ay. Kalau Ami buat dash sekali. Wow. Biar apa tu? Macam double jump, eh. Double jump, double jump. Come on. Mari kita berdoa. Berdoa. Supaya dapat Nabi Muhammad. Eh, ini yang menyarut. Ke atas ni. Ni. Deep focus. Woo! Hello, are you friend? Double jump. Double jump.